It's the left. Okay. So, uh, ini adalah soalan berkaitan uh, equilibrium constant dengan juga reaction quotient. Quotient ni, simbol dia adalah Q. Bila simbol Q ni, kita actually nak check whether the system is at equilibrium or not. Okay. So, what we have to know is kalau kata let's say value dia tidak sama dengan value Kc. Okay. Kita akan cuba check ke arah mana reaction tu perlu bergerak untuk capai balik equilibrium. So, in this case, we were given uh, the initial concentration, uh, we were given the concentration of HI is equal to 0 0.04 divided by 2, which is 0 0.02 molar. And then for H2, which is equal to 0 0.03 divided by 2, which is equal to 0 0.015 molar. and concentration of I2 is equal to 0.0 3 divided by 2 which is equal to 0.015 molar. Soalan minta cari QC. So bila nak cari QC, QC kita kena kira dia macam kita kira KC sama aja. Okey. HI over H2 darab I2. Jangan lupa HI tu mesti ada square. So ini adalah 0.02 square bahagi dengan H2 0.005 darab dengan 0.015. This is equal to 5.33. Okay, so bila kita tengok value ni, okay, QC adalah 5.33 and our KC is 4.18 exponent negative 3. So nilai QC ni is actually lebih besar. Bila lebih besar bermaksud kita ada banyak produk. Okay. Okay. Bila kita ada banyak produk, produk ni akan cuba dikurangkan untuk jadi balik rate 10. Supaya bila kita kurangkan nilai ni, ini bertambah, nombor ini akan bertukar jadi macam ini. Jadi kita nak jadi nilai KC tu. So kita kata bila kita dia lebih besar, okey. Dia akan shift to the left. Okey. Kita kena katalah the system Is not at equilibrium and will shift to the left, so concentration of HI will decrease. concentration of h2 and i2 will increase until equilibrium re established so far untuk yang ini ada soalan tak nak tanya Ada? Tiada, sir. Okey. Kalau tiada, kita teruskan. The next one. Soalan berikutnya, dia tanya kalau ada reaction mixture ni, mana lebih banyak terhasil? CH3Cl ataupun CH4? Ini soalan QP, uh, QPKP jugalah. Sama je. We know that our QP is equal to PCH3Cl Darab p, acl, bahagi dengan p, ch4, darab dengan p, cl2. So, ini akan jadi darab 0.47 bahagi dengan 0.13 darab 0.035. This is equal to? 24.79. Okay, 24.79. Thank you. So, kita tahu bahawa QP adalah 24.79. KP adalah 1.6 exponent 4. So, nilai QP ni lebih kecil kan lebih besar? Lebih kecil. Dia akan jadi lebih kecil. Bila lebih kecil, bermaksud dia akan shift 2D. Baiklah. Bila dia pergi ke kanan bermaksud dia akan menghasilkan lebih banyak CH3Cl. Okay, next one. Le Chatelier principle. Le Chatelier's principle ni, dia cerita macam ni tau. Kalau kata satu sistem tu at equilibrium, okay. Kalau satu sistem tu at equilibrium, and the equilibrium is disturbed, okay. Equilibrium tu dah diganggu. Okay, kita tambah beban ke apa, sistem akan cuba kurangkan benda tu dengan cara dia akan pergi ke shift to the left ataupun shift to the right. Okay, itu adalah Lee Shatterday Principle. Disturbance kita ni ada tiga. Yang pertama in term of concentration, yang kedua in term of pressure and yang ketiga in term of temperature. Ini paling senang, concentration. Okay, contoh macam soalan ni lah. Okay, so kalau kata soalan ni, ni contoh soalan exam sebenarnya Dia kata kalau kata kita uh, Decomposition of ethane produce this one Okay, the concentration of hydrogen gas is decrease Kita kurangkan benda ni Bila kita kurangkan benda ni Okay, bermaksud tadi dia dah balance Okay, uh, bayangkan siapa ni uh, Becky dengan Fatin main jongkat-jongkit Tiba-tiba fatin hilang. Apa jadi? Dia tak balance dah kan? So, cara untuk balance dia adalah dia perlu cari orang untuk pergi ke sana balik. Okay, kita buang H2O tadi, H2 jadi. So, bermaksud concentration of hydrogen gas is decreased. Therefore, dia akan shift ke mana ni? Uh, siapa ya? Eh? Syafiq. Ya, sir. Dia akan shift ke mana? Kalau yang H2O decrease. Yes. Ah. Dapat. Ha, Asal dia balance. Bila you kurangkan tadi, you kurangkan ni. Apa berlaku? Dia akan tambahkan yang sebelah kiri tu. Tambahkan sebelah kiri ni? Yang mana? Tambah kiri mana ni? Kan uh, yang H2 tu bertambahkan, se. Tu, decrease, berkurang. Oh, decrease. Kalau uh, decrease, decrease maksudnya If H2 berkurang Maksudnya dia, dia akan pergi ke kanan lah sir Yes dia akan shift to the right Thank you Welcome sir Kenapa dia shift to the right Sebab bila ini berkurang Sistem kata oh aku dia tak cukup dah H2 Bila tak cukup H2 Ini kita kena hasilkan lebih banyak H2 Nanti itu maksud dia uh, Leash atelier principle ni Kita ganggu kita kurangkan dia Dia akan cuba buang disturbance tu so. Okay itu yang pertama yang kedua, the temperature is lowered. Okay. Bila kita cerita pasal temperature, okay, what you have to know is kita kena tahu bahawa reaction tu endothermic ataupun exothermic. In this case, kita berberi, diberi nilai endothermic which is positive. So, heat tu mesti berada di bahagian reactant. Okay. Bila heat tu berada di bahagian reactant, okay, bermaksud kalau kata kita rendahkan temperature, apa ya, kalau kata kalau katalah kamu uh, apa berada dalam decay lama sangat. The first thing yang kamu buat bila tu habis decay terus cari tempat yang panas kan. Sama lah juga macam sistem in equilibrium. Okay. So in this case, bila kita rendahkan temperature bermaksud the system akan shift to the left to the left sir. left ah left sir. to the left okey sebab bila dia sejuk dia akan cari panas so dia akan shift to the left so sini ada api sini ada ais so bila kita rendahkan temperature kamu nak pergi ke kanan lagi ke tak kan bila dah sejuk takut kamu tak nak stay di tempat sejuk sangat Kamu akan keluar cari benda yang panas pula So dia akan shift to the left Yang berikutnya What happen to the equilibrium if Catalyst is added Catalyst Yes Siapa yang try jawab tu No change ke sir Yes no change in equilibrium Sebab apa catalyze only a uh, uh, faster reaction. Okay, very good. Okay. The presence of catalyst, dia hanya mempercepatkan reaction tu. Maksudnya dia, kalau tadi dia ambil masa satu jam, kita guna catalyst, dia jadi setengah jam. Okay, tetapi dia tak kacau. Yang ni, yang ini, yang ini dia tak kacau pun. Dia cuma percepatkan saja reaction tu. Okay, so itulah function catalyst. So, dia tidak akan apa mengganggu equilibrium kita. Okay. Yang berikutnya, kalau kata kita remove C2H6 from the system, uh, siapa ya? Tadi dah CP sudah flow. Ada flow? Yes sir. Okay, kamu rasa dia shift ke mana tu? Left. Sebab apa dia shift to the left? Sebab situ isteri isteri mu. <laughs> Betul lah tu. Kan bila kita remove <laughs> bila kita remove yang ini, okay, bermaksud sistem tu dah tak equilibrium. Bila dia tak equilibrium, kita perlu cari benda baru untuk Dia kata oh aku tak cukup yang situ asik So dia kena sentiasa menghasilkan situ asik So dia akan shift to the left Okay sir Okay Thank you Next one uh, Okay The next four ni adalah berkaitan dengan pressure Okay So pressure dia dengan volume dia ada kaitan Alright So, bila kita nak cerita pasal pressure, the one thing that you have to know is kita kena tengok number of mole of gases particle. Okay. So, di sebelah sini kita ada 2 mole. Di sini kita cuma ada 1 mole. Okay. Dia kata sekarang ni, what will happen to the equilibrium? Dia akan shift ke mana kalau kata volume of the container is increase. Volume dia makin besar. Bila volume bertambah, pressure setiap satu ni jatuh. So, P total akan jatuh. So, bila pressure jatuh, cara kita nak lawan balik, kita akan buat apa? Tingkatkan pressure. Tingkatkan pressure. Macam mana pressure tu terhasil? Pelanggaran antara partikel dengan dinding kontainer. Very good. So, kita nak tingkatkan pressure. Bila nak tingkatkan pressure, maksud kita kena tingkatkan number of collision. Kalau dia shift to the left, for every two mole, dia kurangkan jadi one mole. Banyakkah partikel yang melanggar? Sikit. Sikit. So, what we have to do is, kita kena perbanyakkan bilangan partikel tu. So, dia therefore, dia akan shift to the Right. Right. Thank you. Okay. Boleh faham dekat situ? Sir, jadi yang kalau uh, apa? Re, uh, apa mall yang sebelah kanan eh sebelah kiri tu kecil, yang sebelah kanan tu besar kan, sir? Yeah. Jadi kalau tingkatkan pressure dari yang kecil tu pergi ke yang besar lah sah. Tingkatkan pressure un untuk tingkatkan pressure. Ah ha, jadi dari mall yang kecil pergi mall yang besar lah Yes Jadi tu uh, shift to the right. Yes. Oh, okay sir Okay. Okay. Tengok soalan berikutnya. Okay. Yang berikutnya dia kata if the pressure is increase kita tingkatkan pressure. So sistem nak lawan balik dia buat apa? Uh, Harvey, oh Harvey, yeah, calças yeah. peças oh. is increase. Cara sistem mm -hmm. nak, nak lawan balik dia dia akan buat apa? Dia akan kurangkan. Eh? Dia akan kurangkan pressure. Very good. Kalau nak kurangkan pressure bermaksud dia kena kurangkan bilangan number of mole yang berlanggar dengan dinding kan? Ya. Yeah. Therefore dia akan shift ke mana? Dia akan shift ke eh? Kanak eh? Kurangkan number of mole ke kanak eh ke kiri? Ke kiri, very good. Okay, dia akan shift to the left. left, very good. Okay, thank you. Next Welcome one, okay. Next one adalah addition of an inert gas. Okay, inert gas ni dia beri tambah pada dua keadaan at constant pressure ataupun constant volume. Kalau constant pressure ni bermaksud bila you masuk gas. Okey contoh kata total pressure dia kan. Okey. So dalam ni kita ada gas CH2H6. Ini ada C2H4. Ini ada H2. Okay. Kalau katalah ini 5 ATM, ini adalah 4 ATM, ini adalah 2 ATM. So P total dia is equal to 11 ATM. Okay, bermaksud P total sama dengan 11 is equal to uh, 5 tambah 4 tambah 2. Sekarang ni kita nak masuk inert gas kita nak masuk inert gas, contoh kita masuk neon lah. Okay. Kita masuk neon tapi kita nak maintain total pressure ni sama. Okay. P total dia sekarang ni akan jadi uh, PC2H6 tambah PC2H4 tambah pH2 tambah dengan P neon. Total ni semua nak maintain 11 juga at constant pressure. Okay So what happen here is Kamu rasa Boleh tak Kalau kita Kata kita tambah neon Contoh kita tambah neon sebagai 2 kan Boleh tak neon ni 2 ni 2 tambah 5 Tambah 4 Tambah 2 ni Boleh tak maintain nilai 11 Tidak Tidak Dia Tidak. macam ni tau Dia macam kamu ambil balon Kamu tiup tau Kamu makin tiup Kamu maintain total Constant pressure dan tu Tapi apa berlaku pada balon tu mengembang volume, mengembang increase. so volume dia bertambah bila volume dia bertambah apa jadi pada pressure yang setiap satu ni decrease ya pressure ni jatuh bila pressure jatuh you kacau tak equilibrium tidak ya yeah. ya yeah, sir you ubah equilibrium bila you kacau saja salah satu that's mean you kacau dia punya equilibrium so sekarang ni addition of inert gas at constant pressure akan menyebabkan partial pressure dia jatuh. So macam mana secara sistem nak lawan? Tingkatkan. Cara nak counteract? Tingkatkan pressure. Macam mana cara kita nak tingkatkan pressure? Kamarul? Tambah number of mole. Okay. Shift to the side with higher number of mole. Ya. Yeah. Therefore, dia akan shift to mana? To the right. right. Very good. Okay. Now, addition of inert gas at constant volume. Bermaksud, you tak ubah dia ni. Maintain macam ni. Masuk P total dia tak boleh maintain sebelas kan? Dia macam ni tambah 5, tambah 4, tambah dua, tambah dua. So total dia jadi tiga belas. Okay. You kacau tak partial pressure setiap satu ni? Tidak. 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 Bila you tak kacau, so dia perlu shift tak? Tak perlu. Tidak. Tak Tidak. perlu shift. Tidak. So, Tidak. no change. No. Very good. No change in equilibrium. Okay. Okay. Ada apa-apa soalan tak dekat sini? Uh, sir? Yes? Sir boleh tolong explain balik tak macam mana yang paling bawah tu kenapa dia not change kan? Ha, yang inert gas tu is added. At Add constant volume? Ya, yeah, ya, yeah, sir. Okay. Dia macam ni tau kalau kamu ambil satu botol botol mineral tu kan? Botol mineral yang plastik tu Okay. Kamu tiup botol tu okey botol tu dia, dia solid tau dia tak boleh mengembang tapi dalam tu pressure bertambah okey kenapa dia jadi macam tu dia macam ni okay kalau kata addition of inert gas at constant volume Okey bermaksud okey kalau kata let's say kalau kita ada tadi kita ada C2H6 okey jadi C2H4 tambah H2 gas. Yes. Okay. Kalau lah kita ada satu container. Okay. This is our container. Okay. Dalam container tu, kita ada let's say uh, C2H6, C2H4 and also kita ada H2. Okay. So, volume dia, the let volume dia is equal to 5 liter. Okay. So, right now, katalah ini pressure dia adalah 3 ATM. Ini pressure dia 4 ATM. Ini pressure dia 5 ATM. So, P total is equal to PC2H6 tambah 5 PC2H4 tambah PH2 which is equal to 3 ATM tambah 4 ATM tambah 5 ATM which is equal to 12 ATM. Okay. Right now, okay, let's say lah kan I introduce inert gas. Okay, inert gas. Saya masukkan satu inert gas baru. Okay, Ni lexane neon lah katanya. Uh, kita tukar lagi argon. Okay, saya masukkan sebanyak 2 atm. Volume ni maintain. Tak berubah. Bila volume tak berubah, kita tak kacau pressure. So, P total yang baru Okay, P total baru akan jadi P C2 H6 tambah P C2H4 Tambah P H2 Which is equal to Eh sorry Tambah lagi satu P argon Okay dia akan jadi 3 Tambah 4 Tambah 5 Tambah 2 So total dia akan jadi 14 atm Kalau kata kita tengok Di sini Okay 3 ini maintain Empat pun maintain. Lima pun maintain. Bermaksud kita tidak kacau dia punya equilibrium. Okay, value dia maintain. So, bila value dia maintain, kita tak kacau dia. So, we don't have to shift anything. Okay, sebab volume dia remain constant. Okay. Boleh terima yang ini? Oh, okay, so Okay. Okay. I understand apa beza dengan constant uh, pressure tadi? Allah. Like Alat addition of inert gas at constant pressure kita contoh macam tadi adalah C2 H6 gas Allahu Rabbi Permenumpas So dia adalah C2H4 gas tambah dengan H2 gas. So kalau kata kita ada satu container, okay, our container ni kita dalam tu kita isi kita punya Ya Allahu Akbar dah tak nak tulis yang tu dah. Kalau kata kita ada satu container, dalam container tu kita letak C2H6. Ini adalah kita punya C2H4. Ini adalah kita punya H2. Okay. So ini adalah kita punya C2H6 pressure dia like saya kata 5 atm ini adalah C2H4, pressure dia adalah 3 atm ini adalah H2 like saya kata adalah 2 atm kan so P total dia uh, like saya kata V is equal to 5 liter P total is equal to P C2H6 tambah P C2H4 tambah PH2. Okay. So, dia ni adalah 5 tambah 3 tambah 2. So, total dia sama dengan 10. Kalau kata kita masukkan inert gas, okay, kita masukkan inert gas, nak maintain constant pressure. Bermaksud constant pressure, okay, bila you masuk at constant pressure, P total mesti Sepuluh juga. Bermaksud your new P total akan jadi P total is equal to P C2 H6 tambah P C2 H4 tambah P H2 tambah dengan P let's say uh, inert kamu adalah argon. Okay argon. Okay total ni semua mesti maintain 10. Okay, logik ke kalau tadi pada 5, 3 kuantiti tambah jadi 10, nak maintain sama juga. Maksud 5 tambah 3 tambah 2 maintain 10. Tak logik kan? Sebab yeah. sebab yang ini, yang ini mesti dia ambil satu nilai. Walaupun dia ambil nilai sekecil satu, that's di me dia dah kacau dah salah satu tu. Bila dia kacau, sebab apa? In order to maintain this pressure with the same number of mole of uh, uh, with more number of mole of gas, the container tu mesti bertambah saiz dia. So volume dia let's say tambah dari 5 pergi 7 liter. So bila volume bertambah, partial pressure of each gas akan drop. Sebab P is inversely proportional to volume. Bila partial pressure of each gas dah drop, bermaksud sistem dah dikacau. Tadi sistem tak kacau. Sekarang ni sistem dah dikacau. Bila sistem dah dikacau, pressure dah jatuh, cara lawan balik, tingkatkan balik pressure. Okay, that's why lah dia akan shift to the side with higher number of mole of gases particles. Okay, so clear ke bahagian addition of inert gas at constant pressure and constant volume? yes. Yeah. Okay, Okay. Alright, kita tengok soalan berikutnya. Soalan berikutnya in the visibility apa uh, bla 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 ni semua explain how the product could be increased. I think this question is exactly the same as the one dalam video kan. Yes. Sir. Okay, So macam mana kita nak tingkatkan produk? That's mean kita kena shift to the to the right. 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 Shift to the right. Bila shift to right. the right, apa yang kita perlu buat? Inilah contoh soalan esay. In order to increase the amount of product, the rate system have to shift to the right. Therefore, the following step can be taken. First, Buat apa? Satu. Decrease the temperature. Decrease the temperature. Kenapa decrease the temperature? Sebab ini adalah exothermic reaction. So, bila exothermic reaction, heat berada di sini. Product side. Very good. So, dia akan perlu shift to the right. Okay, decrease the temperature. Yang lagi yang, yang berikutnya? Increase pressure. Increase the pressure Kenapa? Bila increase the pressure Dia akan shift to the side with less number of mole. Uh, so dia akan pergi ke kanan Next, apa lagi? Uh, decrease volume Decrease the volume Decrease the volume betul? Sebab bila decrease the volume Tingkatkan pressure so, Sama juga dia akan shift to the right Okay, masuk kita bila decrease the volume Kita guna smaller container With the same number of mole. Lagi apa lagi kita boleh buat? Decrease the concentration of ammonia. Decrease the concentration of ammonia. Okay, kurangkan concentration of NH3. Okay, bermaksud bila kita sistem, oh ammonia tak cukup. So, dia kena hasilkan lebih banyak ammonia. Aizat, apa lagi boleh buat Aizad? Sir, so, kalau dia increase N2 dengan 3H2 Boleh Concentration Tambahlah increase N2 dan H2 bila kita ada banyak produk tu dia akan shift to the right Okay Ada lagi kita boleh buat apa-apa tak ada dah, katalis actually katalis tidak akan bagi kesan. So dia tidak akan shift mana-mana. Dia cuma mempercepatkan dia direction saja. Okay. Next one, soalan nombor 16. Baik, equation dia hilang. Sir, maksudnya yang soalan tadi tu sir. Yes. Dia, dia tiada apa situasi yang fix lah. Jadi kita perlu uh, state je lah semua dia punya tu. Soalan esay uh, tu? Ya. Yeah. Itu adalah soalan esay. Memang macam tu je lah cara jawab dia. You kena bagi. Bukan macam tu, tu. itu adalah point dia. You kena bagi ayat penuh lah. What do you mean okay. by situasi yang fix? Macam kita perlu cuma tingkatkan temperature je Oh tak ada. Sebab dia kata any possible way kan? Jadi state je lah semua. Ya semua. Tu soalan esay tu. Sepuluh markah. Okay, sir. Okay, so we have the last question. Okay. Sir, so, kalau macam yang tadi tu kan, macam kalau band decrease dia punya volume apa, apa semua tu, mau state ke reason kenapa mau decrease? Yes, kena bagi tahu reason dia kenapa dia decrease. Okay, sir. Okay. Lagi? Ada lagi nak tanya? Sir. Yes. Uh, kalau add inert gas at constant pressure sah? At inert gas at constant pressure. Okay. Jawapan tu betul. Okay, jawapan tu betul. At inert gas at constant pressure bermaksud dia akan kembang partial pressure jatuh. Tak boleh. Sebab bila bila you add inert gas at constant pressure, volume tu besar, partial pressure jatuh kan? Sistem akan cuba tingkatkan pressure. Bila sistem cuba tingkatkan pressure, dia akan shift to the F. left. So, oh, dia yeah. akan kurangkan produk. Okay okay, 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 okay. Nampak, sir. Nampak, nampak. Okay. Nampak, sir. Okay, nice. Next one. This question. the decomposition of ammonium hydrogen sulfide is an endothermic process 6.8 gram of solid is placed in an evacuated 4.0 liter vessel at 24 degrees celsius after equilibrium has been established the total pressure inside is 0 0.709 atm some of solid nh4hs remain in the vessel what is the kp of the reaction determine the percentage of the solid decomposed in If the volume of the vessel is double at constant temperature, what will happen to the amount of solid in the vessel? What happened to the percentage of dissociation? Ini soalan ketiga dia. Alright. So, soalan ni, okay, dia nampak macam susah tapi sebenarnya senang je sebenarnya. Okay. So, the first thing, first dia minta kita cari Kp kan? Nak cari Kp, kita buatlah dia punya ice table dulu. NH4 Ada yang boleh jawab soalan ni? Kita ada NH4 HS ini adalah solid NH3 Yes, ialah H2S. Yes. Okay, so ini tiada. Ini kosong, kosong, plus X, plus X. Ini adalah X, X. Kita tahu bahawa at equilibrium, P total is equal to 2X, which is 0.709 is equal to 2x. So, x is equal to 0.345. Very 0. good. 45 ATM. So, next one kita cari apa? Dia punya KP. KP is equal to PNH3 darab dengan P H2S ini sama dengan 0.3545 darab dengan 0.3545. This is equal to 0.12567. 567 kan bagi dia jari 4 je lah. 57. Okay. Very good. So the next one. Dia minta cari determine the percentage of the solid decompose. Okay. So the first thing that we have to do is kita kira dulu mole of solid tadi. N solid is equal to 6.8 gram bahagi dengan 14 tambah 4 tambah 1 tambah 32 is 51. This is equal to 0.1333 mole. Okay. And kita kira number of mole of um, one of the gases lah. So kita kira N NH3 is equal to PV over RT. This is equal to pressure dia adalah 0.3545 darab 4 bahagi dengan 0.08206 daratkan temperature kita adalah 297 Kelvin. This is equal to uh, ada yang buat sampai ke sini tak lah level ni? Belum. Dah agak lah. Kita tahu from the equation Okay. One mole of NH3 dihasilkan daripada one mole of NH4 HS. So, if you have 0.0582 mole of NH3, maksud you ada 0.0582 mole of NH4 HS Soalan minta cari dia punya percentage of dissociation kan So kalau percentage of dissociation kita kena tengoklah alpha is equal to change over initial In this case change dia adalah 0.0582 bahagi dengan initial dia 0.1333 darab dengan 100. So this is equal to 43.66%. So adalah 43.66%. So saya rasa yang bahagian bahagian KP ni tak ada masalah. Ramai yang boleh buat tu. Dapatlah dalam dalam 4 atau 5 markah kat sini. Tapi banyak tak dapat markah kat sini lah. Sir. Yes. Kalau kira pakai dia punya mes bolehkah? Boleh tapi macam mana kau nak cari mes of yang dissociated? Eh, uh, cari H mes NH3 dengan H2S tu daripada pressure ni lah ya yeah. and then eh uh, nak cari dulu dia punya number of mole okey macam ni ya lepas tu Darat nama mole mes okey yeah. lepas tu bahagi dengan 6.8 tu boleh ke dapat sama juga Ya, tapi saya dapat 43.81. Dia dia akan lari tempat perpuluhan lah sebab kita darab dengan mass kan. Tapi macam tu pun betul lah. Itu adalah based on theory of conservation of masses. Maksud apa mass yang ada akan sama dengan mass yang hujung tu. So betul tu? Oh, okay sir. Thank you. Okay. That's a good, uh, that's another way of perceiving this question lah. Uh, siapa tadi tu? Zaira se. Oh Zaira. Zaira uh, yang masa yang dekat sini ni, yang atas ni kamu tambahkan mass yang NH3 dengan H2S. Yes sir. Okay. Okay, we have another way lah untuk buat benda tu. So apa yang kawan-kawan kawan kawan buat dia cari uh, alternatif kita guna warna kita guna warna biru lah. Okay, dia cari mass of NH3 which is equal to 0.0582 darab 17. Kamu akan dapat 0.9894 gram dan juga ada cari mass of uh, H2S. This is equal to H2S adalah 34. 1. 9788 gram. So total yang dissociated adalah yang ni lah. You akan dapat. Dua point sembilan enam lapan dua gram. So from here, kita tahu bahawa uh, ini uh, percentage of dissociation dia boleh ambil pada 2.9682 gram bahagi dengan 6.8 gram. You akan dapat. Darat dengan 100. 40, eh, saya dapat 43.65. Yes. Siapa ada alternatif lain lagi? Okay, kalau tak ada alternatif lain lagi. Soalan ketiga dia tanya kita what will happen if the ves, uh, volume of the vessel is double. Raymond hey, Siapa tu? Kalau volume double, what will happen? ya uh, yang solid tu akan dikeraskan sebab dia akan apa yang decrease. berlaku? Pasal pressure akan jatuh dulu kan? Ya. Yeah. So bila pressure decrease, apa dia akan buat? Sistem akan cuba try increasekan pressure. Macam mana dia, dia shift ke mana? Shift to the higher number of mole. So ke kanan. Very good. To the right. Bila dia shift to the right. So maksudnya. Mount. Oh, solid More dia... solid decompose Amount of solid akan Decrease lah Decrease Bila amount of solid dia decrease Apa jadi pada percentage of dissociation increase. Very good. Ini soalan 20 markah Okay. So untuk mid ni saya ada record. So insyaAllah kejap lagi saya akan masukkan dalam kamu punya atau punya apa Dalam saya punya Youtube Utuk Okay So Ada apa-apa soalan Sebelum kita Tamatkan sidang kita Pada hari ini Sir Yes. Ada ke soalan yang dia punya equation nak total number of mole yang sebelah kiri dengan sebelah kanan dia sama. So. Untuk apa? Untuk yang gas eh. Yang Ya, yeah, untuk kita tentukan dia shift to the right to the left kan so. Dalam so lecture kalau saya dah tunjukkan kalau sama mole Ada. Ada, ada. Ada. So dia shift ke mana tu kalau dalam video lecture tu? no shift in equilibrium. of so dia same Very good. Dia tak shift pun. Okey. Sir, untuk dia punya equation okay, tu kan. Sir. Yang yeah. stabil dulu kan baru dah boleh kita yeah, boleh it, tentukan it have to be a balance equation. Oh, jadi adakah soalan yang dia bagi tak balance dulu? dia pernah keluar sekali lah tak balance. Okay sir. Tapi it's more, that one is more on kesilapan lah. Sir, best pair macam mana sir?